Tapi tuan-tuan, ini menarik ya. Ada sunnah Nabi yang kita tak dibenarkan ikut. Ada. Ah, tuan-tuan jangan ingat semua sunnah Nabi kita boleh ikut. Ada sunnah Nabi yang Nabi tidak benarkan kita ikut. Yang mana para ulama Islam menggelarkan ianya sebagai khususiyatir rasul. Khusus untuk Nabi saja atau khasa'isir rasul. Semuanya dipanggil sebagai sunnah yang hanya Nabi seorang saja boleh buat. Berapa jumlahnya? Ini berbeza pandangan ulama. Imam Abu Sa'id An-Naisaburi dalam kitab Syahrul Mustafa, dia mengatakan ada 60 sunnah Nabi kita tak boleh ikut. Itu khas untuk Nabi saja. Kata Imam An-Nawawi dalam kitab Muqaddimah Syarah Sahih Imam Muslim, ada 1200 sunnah kita tak boleh buat. Kata Imam Al-Baihaqi dalam kitab Al-Madkhal, ada 1000 perkara sunnah Nabi yang kita tak boleh buat. Ada ulama yang kata 3000 sunnah. Ada yang kata 60,000. Termasuklah mukjizat-mukjizat Nabi. Macam dari tangan Nabi keluar air. Tuan-tuan suruh buatlah. Buah paik sini. Mukjizat. Mukjizat. Pada beli kat DIY ya. Gitu. Paik. Nak bagi nampak mukjizat tak boleh. Itu hanya khusus untuk Nabi saja. Bahkan kata para ulama, ada pula dibincangkan, apa hukum kita belajar sunnah-sunnah yang tak boleh dibuat ini? Ada setengah ulama' kata ditegah membincangkannya. Sebagai contoh, pendapat Imam Abu Ali bin Khairan daripada golongan Syafi'iyah, dia kata benda itu tak payah bincang. Nescaya orang akan jadi pening nanti. Tetapi, ulama' ramai mengatakan harus membicarakan tentang sunnah-sunnah yang tak boleh diikuti ini, atas sebab menambahkan ilmu pengetahuan. Ini pendapat daripada Imam An-Nawawi. Boleh rujuk kitab Radatul Talibin dan juga Tahzib. Apa benda yang Nabi buat yang mana ianya wajib untuk Nabi? Sebab dia sunnah ni ada yang Nabi wajib untuk dia saja. Yang mana untuk kita tak wajib. Untuk Nabi wajib. Jadi kita sunnah Nabi ni tak mampu kita nak buat atas dasar malas kita. Dia ada sunnah Nabi kalau bahagian pertama kata ulama, bahagian kewajipan tapi tak wajib kepada umat. Contohnya sembahyang duha, Nabi wajib. Oh, bayang kalau kita sembahyang duha wajib, tutup kilang tu tak ada staf, semua pergi sembahyang duha belaka. Sembahyang witir, Nabi wajib. Kita bulan puasa pun tak buat witir, ni pula bulan lain. Bulan puasa habis Ramadan, sapu punggung, habis terawih, sapu punggung balik. Bapa mu tak witir? Aku witir di rumah. Pedah. Sampai raya tak semayang witir. Tak bila dia semayang, tak tahu. Dia malas nak tunggu. Witir. Nabi wajib semayang witir. Dan Nabi wajib semayang dua rakaat sebelum sunat subuh. Sebelum solat subuh. Nabi wajib semayang. Kita, dah. Nabi wajib qiyamulail. Kalau Nabi terlepas qiyamulail, Nabi qada. Nabi wajib beristighfar 70 ataupun 100 kali sehari. Wajib, Nabi wajib. Ha, bagi kita dok. Nabi pula dilarang menerima zakat dan sedekah. Ha, ini menurut pendapat yang paling kuat berdasarkan hadis daripada riwayat Muslim, Nabi dia tak ambil zakat, tak ambil sedekah. Kita orang tak bagi pun minta. Mentok lagi boleh sapu-sapu. Katalah dia sempat sambung belajar post graduate, buat PhD ke masters ke. Oh, dengan majlis Maidan mentok, dengan majlis agama Faham mentok, dengan majlis agama wilayah. Habis negeri dia mentok duit zakat negeri-negeri ni. Sebab kita boleh mentok. Macam Nabi, dia tak terima zakat, tak terima sedekah. Macam Nabi pula dilarang memakan benda-benda berbau. Nabi dilarang. Nabi tak boleh makan bawang. Bayangkan perasaan Nabi ya. Bawang putih tak boleh makan, bawang besar tak boleh makan, jauh lagi nak makan petai, kedah, jering, durian tak ada lah. Nabi tak merasa benda-benda itu sebab dia kena on call untuk bertemu dengan malaikat 24 jam. Sebab malaikat, fa innal malaika tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Malaikat dia tak boleh bau benda busuk, dia akan U-turn balik. Macam majlis kita, katalah ada orang contoh ngisap rokok misalnya, maka malaikat dia tak suka bau. Sebab bau ni
Ustaz tahu mana ustaz malaikat tak suka rokok? Dia tak, malaikat tak suka bau yang orang tak suka bau. Ada tak tuan-tuan sini yang tak suka bau rokok? Ada. Maka malaikat tak suka lah. Bagi orang isap rokok dia suka sebab dia tak bau. Bagi orang yang tak merokok, sakit hidung dia bau rokok itu. Jadi itulah dia malaikat. Durian, adakah semua orang suka durian? Tak. Mana ada orang tak suka durian? Maka ya ta'azza minhu banu Adam. Apa juga yang orang tak suka bau, malaikat pun tak suka bau. Sebab itu surah masjid, jangan nak buat program kendurian. Bukan kerja masjid. Itu biar pengusi JKK ke buat, bukan kita. Sebab durian ni tak semua orang suka. Jadi malaikat dia takkan datang satu tempat yang ada bau yang orang tak suka. Jadi Nabi memang tak boleh makan benda-benda hak bau. Kita boleh tak? Boleh, ada masalah. Sebab kita malaikat kiri kanan je. Malaikat kiri kanan. Ada perkara yang dibenarkan hanya untuk Nabi saja. Contoh, Nabi dibenarkan semayang sunat mutlak lepas waktu asar. Nabi boleh. Mana lepas semayang asar, Nabi boleh buat semayang sunat. Kita kan lepas asar tak boleh semayang sunat. Nabi dibenarkan solat witir atas kenderaan. Nabi boleh. Kita tak boleh, kena atas, atas darat. Nabi ada special, dia dapat. Nabi dibenarkan puasa wisol. Kita tak boleh. Puasa wisol ni puasa tak buka. Buka ikut dan. Contoh kita daripada subuh tadi tak makan, sepatutnya maghrib kita buka. Orang wisol ni dia boleh buka lepas pada maghrib mungkin pukul 10 sekarang. Macam kita tak boleh. Kita maghrib makan walaupun sedikit. Nabi dibenarkan berterusan. Bahkan dia nak puasa 2 hari direct pun boleh. Nabi tak benarkan pada kita. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil wisal fi saum. Nabi tak benarkan kami dulu puasa wisal. Maka sahabat bertanya, minal muslimin, rajulun minal muslimin, dia bertanya, innaka tuwasil ya Rasulullah. Bapa kami tak boleh, tuan boleh. Apa jawab Nabi kepada sahabat? Wa ayyukum misli inni abitu yutmi'uni rabbi wa yaskini. Kata Nabi, spek awak dengan spek saya lain. Awak spek JKR, saya spek lain. Nabi kata, saya ni walaupun tidur, Allah beri saya makan dan minum masa saya tidur. Awak dah, awak makan tayang awak sedar. Saya tidur pun Allah beri saya makan. Ini hadis riwayat Bukhari. Kita orang biasa hanya makan masa tidur ni masa bila? Masa duduk hospital, masuk air. Masuk air tu makan minum kita lah. Selain daripada tu dah. Apa yang mustahak hadirin hadirat sekalian? Kita sebagai seorang orang Islam, apatah lagi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita kena respect. Kita kena hormat sunnah Nabi ni. Jadi Nabi pun sampai sebut, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa yang tak suka cara saya, jangan jadi umat saya. Ni cara Nabi, sunnah Nabi. Ni hadis riwayat Bukhari. Cara Nabi maksudnya apa yang Nabi ajar? Termasuk juga jangan berlebih-lebih. Nabi pun tak benarkan juga. Ada orang cinta Nabi tapi berlebih-lebih pun tak boleh kok. Berlebih dari segi buat lebih pada apa Nabi suruh. Ada sebab wurud. Ni kalau ada dalam ilmu hadis dia panggil sebab wurud. Kalau Quran panggil sebab nuzul. Sebab wurud ni kenapa Nabi ucapkan hadis faman raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa yang tak suka cara saya jangan jadi umat saya. Kenapa Nabi ucapkan benda itu? Kata ulama, dulu zaman Nabi ada 3 orang lelaki. Ja'a salasatun rahtin ila buyuti azwajin nabi yas'aluna an ibadatin nabi. Ada 3 orang lelaki datang rumah Nabi. Nabi tak ada, jumpa dengan isteri Nabi. Mereka nak tanya, nak temu ramah, nak tahu macam mana Nabi punya ibadah. Mereka nak tahu. Orang tengah semangat. Bila isteri Nabi explain pada mereka, akhirnya falamma ukhbiru ka'annahum taqalluha. Ketiga-tiga lelaki ini bila dengar isteri-isteri Nabi cerita Nabi semayang begini, puasa begini, dia kata, apa Nabi buat sikit, banyak kita lagi. Terkeluar perkataan itu daripada mulut mereka. Apa yang ditanya? Qala, dia tanya kepada isteri Nabi, minta maaf puan nak tanya, Nabi ni memang tahajud tiap-tiap malam ke? Oh tu kami nak tahu. Kata isteri Nabi, dah ada hari dia tahajud, ada hari dia penat tertidur, tapi dia akan buat semula pada waktu siang.
Tapi tidaklah tiap-tiap malam ada masa penat. Jawab laki-laki ini, ana fa inni usalli lail abada. Guana gitu. Aku tiap-tiap malam tahajud. Nabi pula ada sehari buat sehari doa. Eh, tak kena. Mana dia nak gabar banyak aku lagi. Orang lagi dia tanya, Nabi ni memang puasa sunat hari-hari ke? Eh, dok, ada hari Nabi puasa, ada hari dok. Tapi dia tak pernah kenyang 3 hari. Dia biasa hari ni kenyang, esok dia puasa. Atau 2 hari dia makan, lusa dia puasa. Gitulah, tak pernah 3 hari derek. Huh? Ana asumu dahra wala uftir. Takkan Nabi, aku hari-hari puasa. Dia boleh cakap sama dia. Laki yang ketiga tanya, Nabi ni macam mana orangnya kak? Balik ke rumah dia serius ke? Dia macam mana ke? Eh, dok lah, dia balik rumah dia gurang anak dia dengan isteri dengan cucu. Duk main kadang jadi kuda jadi apa. Ai, tengok kat masjid macam serius. Balik rumah gitu. Ha. Maka jawab laki ni, ana a'tazilu nisa fala atazawwaju abada. Saya ni, saya tak nak lara-lara ni. Saya ingat Allah. Saya sampai sekarang tak kahwin. Saya tak kahwin. Saya nak tumpu ibadah kepada Allah. Jadi mereka pandang Nabi ni, banyak lagi kita seolah begitu. Faja'a Rasulullah SAW ilaihim faqala, antum lazi kultum kaza wa kaza. Nabi tiba balik. Kemudian isteri-isteri Nabi ceritalah, budak muda 3 orang tu tanya gini. Nabi panggil dia, mari sini. Kamu tadi cakap gini. Ah, ya Rasul. Nabi pandang mereka, Nabi kata, amma wallahi inni la akhsyakum lillah wa atqakum lahu. Wahai anak-anak muda, antara saya dengan awak, saya lebih takut kepada Allah, saya lebih takwa kepada Allah daripada kamu. Tetapi lakinni asumu wa uftir wa usalli wa arkud wa atazawwaju nisa. Tapi walaupun saya lebih tinggi takwa bagi dibanding awak, tapi saya puasa dan saya berbuka. Saya semayang, ada hari saya tidur. Dan saya berkahwin dengan perempuan. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Kalau awak tak suka cara saya, jangan jadi umat saya. Ah, itu punca Nabi ucapkan. Bukan budak ni 3 orang tak ikut sunnah. Dah. Berlebih-lebih. Jadi ikut sukatan sudah. Ni hadis Bukhari Muslim. Lepas itu kita ikutlah sunnah Nabi. Tapi jangan berlebih-lebihan. Bagi adik-adik yang ada kemampuan kahwin, kahwinlah. Ini sunnah Nabi. Bagi tuan-tuan yang ada kemampuan dan keberanian, berpoligami lah. Mana ikut, mana nak kemampuan. Keberanian, tak ada keberanian, tak payahlah. Kena berani. Sakat mampu lah kau. Kena mampu, berani, tahan gaduh, boleh tidur berdiri, boleh tidur surah patronan, dan adalah beberapa kriteria yang lain.